ini tudung apa ini? Apalah, marilah tolong nyipis saya weh. Kalau saya nak outstation ke, saya memang stres gila tau. Sebab nak pilih baju, nak macam baju, nak macam kasut, nak macam tudung. Sebab tu semua kalah tudung, semua pesen saya beli. Tapi saya nak munggah tu, ya Allah, hazaknya. Ni saya nak duduk KL 3 hari. Jadinya tudung yang saya kena bawa pun nak kena macam dengan baju. Tapi bila ada banyak tudung, saya rasa macam macam berdosa pun ya. Memang stres benar tau. Kecik warna nak royak ni. Okay, ni 1, 3, 8. Ni wardrobe saya lah. Biar-biar lah. Ni untuk tengok lagi dalam ni masa ni. Ni saya punya. Saya ni sebenarnya pakai tudung tau. Mau kakak tudung sekarang. Mau kata buat segala tudung ke, saya akan suka beli. Saya suka buat selimu. Tudung ini juga saya buat tengok TV. Okay, ni tudung dia. RM7,000. Yang ni. Yang ni macam, macam mana ni? Oh, yang ni skop. Okay, ni bahagian tudung yang saya boleh tunjukkan lah untuk you all. Ni tudung lagi ni. Ni ada tak pakai lagi ni. Saya ni kena ambil satu design semua kalah. Satu design semua kalah. Memang semari tak ada tudung saya. Lepas tu tudung yang mama pun, alah mana tunjuk. Ni. Loh. Cepoknya RM3,000. Ni tu apa dia ni? Oh, perfume. ini. Loh. RM4,000 ni. Bukan lagi. Saya tunjuk ni pula. Di sini. Okay, dalam ni. Mari tengok. Ni hak maha. Ni hak lagu ni. Oh, ni hak Fendi. Dia campur macam perut lembu dalam ni. Dalam kotak. Ada yang macam perut lembu kat dalam ni. Saya tak tahu dah mana murah, mana maha. Tapi gini je lah. Secara random, saya akan hadiahkan tudung saya ni. Mari tengok. Okay. Ni. Alah. Ayah. Loh. Ah, ini tudung. Apa ini? Ni ada tudung yang saya dah beli buka berkurung-kurung lamanya. Tak pakai lagi. Mana dah pakai? Jatuh. Dah pakai. Ini dia punya wangi oud yang boleh buat solat tau. Spray. Saya kalau nak nego, saya rasa kalau spray benda ni kecek tak putih ada. Bertenaga. Okey, itu satu hal dari segi orang kata energi dan aura. Baki-baki-baki ni. Busa ni. Busa dia tak. Look yang. Look fresh. Okay, nak perfume kayangan ini dimiliki oleh siapa saja yang ada hajat nak pelaris, nak pengasih look yang look fresh. Just spray sahaja daripada bawah ni atas. Spray kat wardrobe dan tahan berbulan-bulan. Boleh buat solat. Dia boleh pengasih. Saya nak bagi promo terhad kepada yang bersama saya, sokong saya, doakan saya. Hanya RM168 sahaja untuk 2 botol. Free postage. Dan saya akan ambil secara random tudung saya. Oh, yuh. Untuk saya hadiahkan kepada you all. So, siapa nak lock segera. Ada printed, ada warna-warni lah random. Saya tak tahulah sebenarnya dia dah mana satu dah yang mahal, mana satu yang biasa. Janji saya lepas niat bagi je lah. Bagilah kepada you all yang dapatkan perfume saya. Okay? Lock segera tau. Leh.